ini hijab. Tapi sebagai seperti yang Tuhan yang mempersaksikan sekarang, sekarang yang bantuan awal persekolahan pada tahun 2018. Pemberian bantuan ini disampaikan oleh Dato' Haji Ahmad Besar Haji Said dari Dewan Pindahan dari kawasan Kijang. Sebagai pemberian ekspresi ini ingin dapat sedikit sebanyak meringankan bagi persekolahan 2018 pada tahun 2018. Sekian daripada saya, Wakil Tunggu Tunggu dan Azhar. Encik Ismail Bendahari Amir Kawasan Kemaman, Puan Syahidah KJK Pak Bidi, Ketua Puteri UMNO Kawasan Kemaman, Tuan Daniel OCS Balai Poli Hijau, seterusnya ibu bapa penerima bantuan awal persekolahan bagi tahun 2018. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah saya bagi pihak sekolah Pasar Hijau nama alu-alukan kepada Datuk Seri ke Sekolah Pasar Hijau bagi menyempurnakan majlis bantuan awal persekolahan untuk tahun 2018. Untuk maklumat Datuk, Sekolah Pasar Hijau ataupun nama dijenamakan semula Hijau Primary Trust School merupakan sekolah program amanah bagi pasar dan tahun yang ketiga. Saya tak ada berpanjang dan kita akan beri laluan kepada Datuk Seri untuk berucap sepatah kepada kita semua. Kita akan mendengar amanah-amanah dari Datuk kepada kita semua. Semoga dengan adanya pemimpin kita, kita akan terus maju pada masa akan datang. Macam-macam lah. Termasuklah Mama Gaddafi. Bersyarat. Akhirnya, bila dah berizat, saya kata, stop, saya ambil bintang lah. Saya tak dapat pergi universiti. Kawan saya dengan Rizal, berat saya masuk universiti. Sebab apa saya tak dapat? Jarang prinsipal A. Tak dapat. Pilihan betul dah. Dan dulu macam lalu, dah saya pun. Bila orang masuk universiti, saya tak masuk. Kawan saya yang Rizal, kepada saya, masuk universiti, universiti dan sebagainya. Saya boleh buat. KUPU. Kenapa saya tak pilih kakak kawan saya ni? KUPU jawab. Kerana masa tu UM UC Melayu ambil 60 orang sahaja fakulti undang-undang. Jadi saya letakkan dalam secara yang menunggu. Bisa ni. Maknanya bila saya bila orang 60 orang ni nak naik ni, bila saya pun pasal dengan tu. Masa itulah saya ikut Ustaz Zaibah untuk pasal. Sebab tu orang kata kasut masaknya kasut. Memang kasut. Kasut. Ustaz Zaibah. Macam-macam tidur atas tuan ikat, tidur atas bak, tidur atas sebab bergaduh, ketumbuh pula apa semua kali. Lepas tu saya minta Universiti Indonesia, saya ingat, saya masa, dapat masuk ke Universiti Gajah Mada buat sains politik. Dua bulan sebelum pergi, berlaku rusuh pelajar besar-besar di Indonesia. Mak saya pula menangis siang malam. Jangan gila orang ke anak lelaki seorang. Musuh pula. Mayan orang yang lagi menangis sama. Saya tak ada hai. Ada orang boleh banyak pun. Tahu. Saya kau bayar saya. Ayo. Kalau saya belajar dosa, saya tak kau bayar dosa. Tak kau. Saya kau pada awak. Mak saya dah ni apa? Sebab saya nak TV. Sebab masa tu kampung saya, umur saya dia ada TV. Sebab mak saya buat kuih, buat kuah, apa semua kali. Malam-malam pernah penuh. Orang tengok TV pula saya. TV tak putih. Bakal je saya ada. Nanti ada lagi. Lepas tu saya minta USM. Minta sains sosial. Saya dapat. Saya baik dapat. Itu maksud. Buat media sains.